அப்போ ஏன் அந்த பிள்ளை தான் ஊத்து தான் போச்சு கிளாஸ். Hai, Assalamualaikum. Kembali kita pada video kali ini. So, pada topik hari ini saya nak membincangkan tentang 4G Glass. Apa yang anda perlu tahu tentang 4G Glass? 4G Glass adalah basic feature yang mementingkan untuk rupa paras simple, rupa paras yang small cutting ataupun slim cut dan dari rupa paras yang mana kita boleh dominate ataupun kita boleh mainkan pelbagai jenis elemen. Antara kalau anda boleh lihat di belakang saya sendiri adalah merupakan 4G Glass Mirror ataupun ini merupakan salah satu elemen yang reflektif yang mana kita boleh bawa satu ruangan box seluruh yang dapur kita akan nampak lebih besar dan lebih luas. So ia bergantung kepada anda punya citarasa. Sekiranya dapur anda memerlukan ataupun memberatkan tentang faktor space area ataupun mementingkan untuk perluasan kawasan distance ataupun mungkin anda punya setup dapur agak kecil dan perlukan impact daripada cermin sendiri, ini merupakan salah satu pilihan yang terbaik untuk anda di luar sana. Dan jangan lupa, untuk pemilihan ini tidak ada masalah dari segi pemilihan pintu. Ia boleh jadi pintu menegak, pintu melintang ataupun mana-mana jenis ikut kumpulan ataupun cita-cita anda di luar sana. InsyaAllah, by the way, so nanti saya akan bawakan beberapa lagi video pada masa yang akan datang. InsyaAllah, stay tune dengan kita punya konten-konten saya menarik, InsyaAllah.